Hai, Assalamualaikum. Hari ini Nana nak masak asam pedas daging. Jom kita mula. First, sediakan lengkuas, belacan, bawang besar, bawang putih dan juga kunyit hidup. Kemudian masukkan bahan tadi ke dalam blender berserta biji ketumbar dan blendkan bersama sedikit air. Kemudian masukkan sedikit minyak dan tumiskan bahan yang telah diblend tadi. Kita tumiskan sehingga naik bau. Kemudian masukkan cili yang telah diblend. Dan kita kacau sehingga dia naik minyak ya. Okey, tu dah nampak bubble-bubble tu, maknanya dia dah naik minyak. Okey, kemudian masukkan serai. Masukkan daun limau purut. Daun limau purut ni Nanda buang batang tengah-tengah supaya dia tak pahit. Masukkan hirisan lengkuas dan kacaukan. Okey, kalau nampak timbunan minyak-minyak tu, maknanya dia dah pecah minyak. Kemudian masukkan air asam jawa. Okey, ni daging ni Nana rebus dulu. Nana hiris kecil-kecil dan rebuskan supaya dia bagi dia empuk dulu. Then masukkan air rebusan beserta daging yang dah direbus tadi ke dalam asam pedas. Masukkan daun kesum, bunga kantan, sedikit serbuk lada hitam, sedikit garam, sedikit serbuk perasa dan juga sedikit gula. Okey, kemudian kacaukan. Okey, ni dia agak cair sikit kuah dia, kita nak bagi pekat kan. Tutupkan periuk kita. Okey. Ini dah agak-agak dia dah pekat. Dan dah siap. Asam pedas daging dah siap. Selamat mencuba.